Dan awak tak perlu menggunakan teori Aristotle untuk awak berkalam pun sebenarnya. Salah untuk awak kata kalam tu Aristotle, Aristotle tu kalam. Awak tahu tak berapa giat ulama Asy'ariyah kita duk menghentam Aristotle? Imam Al-Ghazali mentakfirkan Aristotle punya pendirian. Alam tak ada permulaan, Allah tak boleh tahu benda-benda yang particular, kan? Dan hari itu falsafah di kalangan orang Islam yang cakap benda tu. So mentakfir, meripik dia kata. Lepas tu saintis-saintis Islam kita mengkritik ilmu falsafah Aristotle, mengatakan ini tak bawa ke mana, tak boleh terbang kita dalam sains. Sebab Aristotle dia banyak guna deduction, dia tak banyak guna induction. Nah, ustaz apa ni memening-meningkan orang pula ni, deduction-induction ni kan. Tak apalah, kalau bagi awak benda ni memeningkan awak, maksud dia sesi ni bukan untuk awak.